duduk lari. Lepas itu Okay guys, dah pasang satu bracket. So kita tengok bracket ni. Tu dah. Sekarang sudah pasang. Inilah dia rupanya. Tapi saya pakai yang carbon lah. Ada yang pakai dengan yang pendek lah. Dengan apa? Ni akan Oh, ada free play. Okay. So sini ada arrow lah, bawah dan ke atas. Okay. Tadi saya dah adjust ke atas. 1, 2, 3, 4, 5. Ni 16. 16. Dah habis. Okay. Ni 15. Okay. Saya nak pusing balik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tak tahu. Ni 15. So kita buat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bantai 10. Okay, so 10 lah. Turunkan tongkat. Bang pusing satu round. Mana lah. So kita test lah. Dah pasang. So kita test lah sedap tak sedap. So kalau dia keras lagi, kita turunkan lah. Kalau dia lembut, kita naikkan.